Asalnya dah ada dalam jurnal da'i, tapi tak apalah kita cerita sekali ya. So macam waktu macam dohor 10 minggu tu, diorang akan ada aktiviti setiap minggu tu kan. So aktiviti pertama waktu saya sampai adalah menguruskan jenazah yang tak dituntut. Ha, maksudnya jenazah ni dia ada macam-macam jenis. Macam waktu tu ada kes polis. Kes polis dia ada tag dia, tak ingat lah. Ada tag kuning, ada tag biru yang dah 3 bulan, ada 5 bulan, 6 bulan, 10 bulan. Tapi macam saya tu, saya kena uruskan jenazah yang dah 6 bulan ke atas. Jenazah tu masih basah. So kita orang pergi dekat Gombak, tak ingat lah nama tempat tu. Tapi pergi kat sana tu, ambil mayat daripada, angkat daripada dalam van, letak dan kita mandikan. So macam waktu tu, jenazah yang kita orang, tim saya, dia ada 8 orang kan waktu tu yang selesaikan uruskan jenazah tu. Tim saya dapat jenazah yang dah 6 bulan ke atas. So keadaan jenazah tu, mengerikan lah. Mata dah kecil jadi macam kismis. Lepas tu kulit dah mengelupas semua kan. Tapi nak tak nak kita kena mandikan dia. Bawa pakai tu, pakai benda tu. Pakai benda tu, power lah benda tu. Memang tak masuk langsung. Tapi rasanya kalau buka tu memang terus muntah. Sebab sehari sebelum, kita orang pergi hospital. Tak ingat hospital mana. Tapi pergi hospital tu, dia buka tau. Dia buka mayat lah. Macam mayat lama kan. Dia buka, time tu mana tak boleh tahan lah. Dia nak kata, dia bukan macam bau busuk najis. Dia bau something lain tau. Dia bau tu menusuk. So alhamdulillah lah, the next day yang kita orang uruskan tu, pakai benda tu. So kita orang cuci dia elok-elok. So kita orang kapan kan dia. Kita orang kebumikan jenazah tu. Waktu tu memang menggigil. Tapi yelah, dia something yang menginsafkan lah kan. Yelah, sebab kita tak tahu kesedahan kita. Sebab diorang ni mungkin warga asing, mungkin juga warga Malaysia yang tak ada orang yang nak selesaikan jenazah dia. Yang tak ada identiti, memang kita tak tahu siapa. Memang waktu tu memang kita buat untuk, yelah, kita nak ikhlas. Sebab kita tak tahu kita nanti orang uruskan macam mana kan. So kita uruskan yang terbaik lah waktu tu. Kita cuci semua, kita kapan kan. Waktu tu tak ada apa masalah-masalah besar. Total 2 jenazah dan 8 orang. So 4 orang 1 jenazah waktu tu. Proses dia daripada awal keluar daripada van jenazah tu, daripada van jenazah tu diambil dekat hospital kan. Diambil dah lepas, hospital dah lepas kan. So jenazah tu datang kat situ. So daripada angkat tu sampailah ke tanam, kan, sampailah talqin. Lepas tu dia boleh volunteer juga dekat kawasan tu. So macam bila kita ni, mungkin nak cuba untuk uruskan jenazah tak dituntut ni, nak belajar nak uruskan jenazah, bolehlah pergi sana daftar kan, daftar diri. So uruskan. Tapi musim-musim COVID ni tak tahulah boleh macam mana tak. Selain daripada keinsafan, belajar cara yang tepat lah untuk pengurusan ni kan. Dia sebenarnya, dia ada asas dia dan ada yang kita panggil adat tambah. So belajar yang asas ni secara betul. Sebab saya memang tak pernah uruskan jenazah. Yelah, kalau kita kat kampung apa semua kan, memang susah lah tiba-tiba kan. Tak pernah nak urus, tiba-tiba nak pergi nak urus. Memang tak lah kan. So macam waktu tu saya belajar untuk, mungkin nanti orang terdekat, saudara terdekat saya kalau meninggal, saya boleh lah uruskan jenazah tu. Itulah macam waktu tu terkejut jugalah. Sebab kita da'i kan. Apa ni kena urut jenazah? Asalnya macam ingatkan pergi bagi ceramah je kan. Pergi ceramah, buat research, sekali kena turun padang, kena urut jenazah. Lepas tu kena pergi jumpa banduan. Minggu depan tu pergi jumpa banduan, masuk dalam penjara pula. Nampak tak? Maksudnya macam ingatkan pergi penjara bagi ceramah kan. Punya kena jadi banduan.